Hello dan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Rahimi daripada FR Data Service dan hari ni saya nak tunjukkan macam mana korang boleh check hard disk korang. Okey, mungkin untuk korang yang selalu hadapi masalah laptop slow, laptop hang, laptop kerap freeze, biasanya tiga masalah ni berpunca daripada hard disk yang problem. Tapi tak semua orang tahu cara nak check hard disk tu macam mana. Jangan risau, saya akan tunjukkan. So, jom kita mulakan. Okey, so software yang kita perlukan adalah hard disk internal. So hard disk internal ni apa? Hard disk internal ni satu software yang membaca smart. Smart ni adalah satu sistem yang diperkenalkan untuk hard disk supaya kita boleh monitor. Dia ada banyak feature lah yang kita boleh monitor melalui smart ni. Tapi yang kita nak fokus adalah pada health hard disk ni. Health hard disk ni melambangkan kesihatan ataupun keokian hard disk tu. Kalau hard disk tu okey, maknanya laptop korang sepatutnya tak ada masalah. Tapi bila hard disk korang dah drop dia punya health tu, akan ada masalah. So, kita boleh buat pergi ke Google dan kemudian type hard disk internal. Macam sekarang ni saya tekan quick access tu je sebab saya dah search. Dan kemudian pergi terus ke tab download. Dan kemudian download yang portable edition, sebab kalau ikutkan portable edition ni kita tak perlu nak install dah, kita boleh terus run sahaja. Okay, so kemudian korang save lah korang punya hard disk internal ni. Okay, so bila korang dah download, korang akan dapat satu folder dalam bentuk RAR. So korang boleh buka file RAR ni. Okay, yang bagusnya RAR ni kita boleh terus run je. Dan kalau korang tak tahu mana nak download, korang boleh download daripada website rasmi dia lah. Korang Google je WinRAR dan kemudian boleh terus run. Okay, so kita nak cari hdsentinel.exe. Okay, so kita run. Okay, so dekat sini sebab kita download yang free version, so dia akan ada timer dekat sini sebelum kita boleh continue. Kita tekan close. Bila dah habis timer, tekan close. So yang kat sini yang kita nak tengok. Okay, so macam hard disk, macam laptop ni dia pakai SSD lah. SSD ni memang tak ada masalah langsung sebab 100%. Okay, dia punya health pun excellent dan kemudian kita boleh baca dekat sini status solid state disk is perfect. Okay, so kalau ikutkan biasa kalau hard disk yang bermasalah, dia punya health dia akan mula turun. Sekejap saya cuba cari contoh untuk hard disk yang ada problem. Okay, so saya dah jumpa satu contoh hard disk yang dah problem. Yang ni saya ambil gambar daripada Google. So health dia kat sini 23% dan ada label bad dekat tepi ni. Okay, so kerosakan dia kenapa dia boleh turun sampai macam ni? Disebabkan ada 91 back sector. Back sector ni adalah sektor ataupun kawasan yang pada disk tu yang dah rosak, yang rosak secara kekal. So kalau ikutkan, kalau korang nak bagi health hard disk korang kena 100% balik ke 100% balik, korang boleh gantikan dengan hard disk yang baru ataupun kalau korang nak lagi laju boleh upgrade kepada SSD. Okay, so sampai sini sahaja video untuk hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi.